Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi. Salam Jumaat. Okay, so hari ni 13 September 2019. Korang sampai tempat kerja ke? Korang selalu pergi kerja naik apa? Naik motor ke? Naik kereta ke? Ataupun orang hantar ataupun drive sendiri ke? Macam Nurul memang selalunya lah kebanyakan memang drive sendiri. Sebab kita bila husband and wife bekerja, so memang kita kena berdikari sikit lah buat kereta sendiri. So tapi pada Nurul, it's okay buat kereta sendiri. So senang lah, kita tak perlu nak fikir masa yang sesuai untuk dia ambil kita. Bila dia free nak ambil, bila dia tak free nak ambil. So macam susahlah, so kita tak payah nak susahkan husband kita. Kita boleh bawa kereta sendiri, kita bawa kereta sendiri. Tapi kalau sesekali nak bermanja, why not? Betul tak? Okay. So, Nurul perkenalkan diri. Nama saya Nurul. Saya adalah founder pada Nurulis. Kepakaran kami adalah untuk membantu para wanita yang mengalami masalah kekangan masa dalam menguruskan diri, menguruskan family, dengan mengenakan baju tanpa gosok yang pastinya lebih memudahkan serta menjimatkan masa. Okay. So, berbalik pada tajuk Nurul tadi, jangan pandang belakang. Why? Sebab sebenarnya Nurul tadi scroll Facebook, Nurul ternampak 2013 last year, first car Nurul jugalah kena langgar. Okay, you ada tak pengalaman accident pagi nak pergi kerja? Lepas tu mungkin you all sendiri kena ataupun you all pernah nampak. Actually macam kita orang masa Nurul dengan husband yang hantar Nurul masa tu nak pergi kerja. Lepas tu dekat traffic light. Okay, kadang-kadang kita nak pergi kerja ni singgah lah pergi kuih ke, beli makan kan. So macam makan sikit-sikit dalam kereta, berdua-dua romantik sikit bukan dalam kereta. Nak singgah kedai memang tak sempat lah, dah lambat, betul tak? So dekat traffic light, konon traffic light tu dah kuning, kita standby lah nak berhenti. So kita standby nak berhenti tu, kita nak ambil lah kita punya makanan, betul tak? Satu kali, ni Nurul cerita pengalaman Nurul lah, okay. Mungkin korang pun boleh share pengalaman korang kat komen ke, ataupun korang boleh support Nurul dengan like, dengan love, ataupun you boleh share, okay. Nurul, okay, sama boleh cerita ni. Nurul nak berhenti lah nak ambil kuih, husband bawa kereta masa tu. Masa nak ambil kuih tu, tiba-tiba macam benda tu sekali mata je tau, macam boom daripada belakang. Macam kita pun tak sangka lah, sebab kita bukannya langgar lampu merah. Kita nak berhenti sebab lampu dah merah dah kan. Tapi kita start berhenti bila lampu tu dah kuning. Bila kuning kan sekejap je bertukar kepada merah. So bila dah kena langgar tu, terus macam kita tak sangka lah, ke depan lah. So macam seat yang Nurul duduk tu, dia macam tertutup dan terbuka balik tau. Macam okay sakit, dan bawah tu ke depan dan ke belakang. Sebab kita kena hentam daripada belakang kan. Husband cakap dia memang dah perasan lori tu laju dekat belakang, dia nak kejar traffic light. Tapi Nurul mana nampak sisi belakang. So macam kita tak ready. Bila kita tak ready, hentaman tu lebih kuat pada kita. So that itu adalah pengalaman pertama. Hai, saya Zuani Wani. Selamat pagi. Bekerja ke hari ni? Selamat Jumaat Salam hari Jumaat. Okay, sama balik tadi cerita tadi. First time kena. Lepas tu Nurul berhenti ke tepi. Tahu tak apa yang langgar belakang kereta Nurul? Lepas tu Nurul guna kereta Wira yang motor panjang tu. Yang langgar kereta Nurul waktu tu, lori 3 ton. Yang hentam belakang Nurul. Belakang tu memang Nurul cakap kemek habis bonet Nurul masa tu. Tapi macam pengalaman pertama kena langgar. Kalau Nurul yang bawa, Nurul tak tahulah cuak macam mana. So masa tu memang lidah terkelur, memang tak boleh nak cakap apa. Cakap apa ni, tanya husband apa ni, apa ni. So kita tak tahu kita dalam keadaan apa tau. Pernah tak Wani mengalami ataupun pernah nampak ke kan kemalangan depan mata? Kalau kemalangan depan mata pun selepas kejadian kan. Maksudnya in reality nampak terus. Jadi so far memang minta dijauhkan lah. Tak nak, sebab kita tak nak berada dekat dalam keadaannya tertegang. Tak berani nak tengok eh. Takut setengah orang tu boleh mengigau. Okay. So bila lori tan tu berhenti, dia cakap dia tak sengaja. Dia ingatkan kita nak jalan terus, nak kejar lampu merah. Tapi tak, sebenarnya kita berhenti sebab kita nak makan kuih sebenarnya dengan husband. Tapi orang nak cakap kan, ajak maut semua tu ditentukan oleh Allah kan. Tapi alhamdulillah tak ada apa-apa. Cuma Nurul mengalami lebam-lebam sikit lah. Sebab seat tu tertutup terbuka ke depan ke belakang kan. Tapi tak adalah luka-luka besar tu tak ada. Tapi cermin belakang pecah, bonet Nurul, kereta lama Nurul tu kemik. Okay, hai, selamat pagi. Selamat pagi semua. Assalamualaikum.
Nurul tengah cerita pengalaman pertama kali Nurul dilanggar di belakang kereta. So korang mesti ada pengalaman ke ataupun korang pernah nampak ke kan. Tapi memang that is the first time Nurul kena. Sebelum ni tengok orang macam macam mana. Tapi bila kita kena, kita macam speechless tau. Sebab benda tu macam sekelip mata je jadi. Tapi kita tak nak stand by apa-apa pun. So sebab tadi Nurul scroll Nurul punya Facebook, nampak kereta Nurul yang lama tu accident hari ni 13 September 2013. So dah berapa tahun? 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 6 tahun dah kereta tu. Tapi sekarang kereta tu ada dekat kakak. So Nurul dah ambil kereta lain masa tu. Sebab masa tu memang lepas kejadian accident tu, kereta masuk bengkel lama. Sebab diorang nak repair kan, masuk insurans. Kena claim insurans. Hi Zuan, hi abang. masuk bengkel lama. So masa tu kebetulan Nurul bekerja dekat salah satu syarikat yang jual kereta. So mudahlah Nurul nak beli kereta, cepatlah keluar kan. So apply cakap dengan bos, Nurul nak beli kereta. Kereta Nurul accident, Nurul tak ada kenderaan nak pergi kerja. Sebab apa? Sebab pergi kerja naik motor. Okay. So dapat beli, keluarlah kereta. Memang sebenarnya Nurul dulu mula-mula kahwin, Nurul impian Nurul nak beli kereta sendiri. Sebab yelah, kita bukan orang senang nak beli kereta sendiri kan. So kadang-kadang beli kereta second sebab harga dia tak mahal. Tapi impian yang Nurul tulis, okay, impian kalau kita nak capai kita kena tulis dan kita kena sentiasa tengok hari-hari. Nurul tulis kat situ, Nurul cakap Nurul nak beli kereta dengan nama saya ataupun suami lah, dengan nama Nurul ataupun nama suami, kereta sendiri. So alhamdulillah, dengan kejadian kereta Nurul kena langgar masa tu, Nurul dapat beli kereta sendiri. Okay? Maksudnya macam sebelum Allah nak bagi kita yang terbaik, Allah akan datangkan sesuatu ujian supaya kita sentiasa ingat kat dia. Touching pula dulu sebab first impian kan. Okay. So Nurul doakan korang semua all the best. Okay, bye. Assalamualaikum.